Program Sunnah Ramadan dibawakan oleh Aman Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton TV Selatan yang dirahmati Allah, bersama kita lagi dalam rancangan Sunnah Ramadan. Antara sunnah yang pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah bersahur. Bersahur ni apa tuan-tuan? Bersahur ini ialah kita makan ataupun minum pada waktu kira-kira dekat dengan waktu subuh. Dan kita juga perlu faham bahawa bersahur itu bukan sekadar cerita pasal makan ataupun minum, tetapi juga ia merupakan satu waktu yang amat mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa agaknya kita perlu bersahur? Yang pertama sekali, ia adalah merupakan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga sebagaimana Nabi pernah bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Bersahurlah kamu kerana sesungguhnya pada waktu sahur itu terdapatnya keberkatan. Keberkatan itu ialah yang pertama sekali, ianya akan dapat memberikan kepada kita tenaga yang mencukupi untuk kita menghadapi puasa. Begitu juga keberkatan yang dimaksudkan ialah disitulah waktu mustajabnya doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan sia-siakan peluang yang telah pun Allah Subhanahu Wa Taala sediakan buat kita dalam bulan Ramadan. Jangan lupa untuk kita bersahur. Jadi tuan-tuan, insya-Allah kita akan bertemu lagi dalam rancangan Sunnah Ramadan. Ke pasar lakin membeli ikan. Syukran jazilan saya ucapkan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program Sunnah Ramadan dibawakan oleh Aman Palestin. Salurkan sumbangan anda menerusi akaun bank yang tertera. Sumbangan anda layak mendapat pelepasan cukai. Ramadan bersama Palestin. Ingat Palestin, ingat Aman Palestin.